Kerajaan Johor yakin usaha untuk membuka pintu sempadan Johor Singapura pada 10 Ogos nanti tidak yang tidak terjejas walaupun berlaku peningkatan kes baharu positif COVID-19. Menteri Besar Datuk Hasni Muhammad berkata selain memperkenalkan garis panduan lebih ketat, serangan lebih kerap turut dijalankan terhadap semua individu yang membuat pergerakan rentas sempadan. Pembukaan semula sempadan itu penting, perkutan kadar pengangguran meningkat susulan pertumbuhan ekonomi yang perlahan. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Pengundian Rumah Mampu Biaya C di Johor Bahru.